Udah tua apa? Baik, ya udah tua lo. Ya lah. Hello, friend. Welcome back to our channel. And today I will show you how to cook chicken with banana. And let's go to start now. Okay, let's go. Gini di kok snek biar baik. Itu nasi dia yo. Kaya lut baik yo. Si hoi. Awak mi balik sah. Merengam mau yang bang bang. Itu ada nih. Kami so bang bang. Dia merengam libang dia bang. Ipan itu tes wel. Ngarah dia bawa mana? Por hayung ya bang kau bang. Gini green hap. Kok ya biar ni wa green yo. Tu nak ada besar ya sebab. Dong sai dong nu. Tu nak sa. Lek mapim. Ci bodli pet ne. Ah, so sandli. Teh, pai ba, tu. Cecua dia ja. Teh umat tu ini. Ya yum lah, yum saya tu. Ya semok. Tak kerja mana? Cepat ini. Es tak kuat lagi wah. Baik bak wah. Suai kau atau ni kemu ya, saya duit jerong lah. Tiang leher gua ni. Tiang yang leh menasdi deh, tak suai gua. Terus sedang ya ini ladau banana ala rabah hebat wi sul yang ada hoi kan aduh lihat ya oh tu biang rak tu sedih wi. Karena dia tu baik pak, terus di diet, banana. Yang siap yang ini terus di terladau. Usai ni aku saya umi. Ba tut kho tu dai ni um kin la dal ho tun dai ni phyang jadi bai ba siu le ra ya dau set de ngan ngado sibet. Ini buah fong lah dah hobe kok. Rasun mesti ni udung-udung ni. Wah, tak dong cet lah ya.
sulunya nong sibera. Dunia dunia tu nah, nungulang sirup. Ini ya lada dorak ya. Atau dong set ini halang gedok. Dai yo dah sul go. Ya lah. Saya sumrip. Kenek sudah baik bak. Kamera ni he bak suara hoyo. Kang arung bam ni hoy ni tu. Ya he su. Ya usai. Berjira tu. Pias. Baik, kan ini pias dan ini dan ya langsung sini. Sumrit. Sumrit rasun wis ini nih berlang ya. Chicken masala. Garam masala. Chili powder. Termit. Yang itu sekajak-kajak ini kerau udah tuh yuber tadi doan. Tadi ini kerau baik pak, yuber nih doa tuh. Dah, chicken. Oh, pak kerau lah kerau lu bang mau bang. Ini dikedingnya gak tau. Kerana hendak dikasihan tu, suami si Arlin ni buat saya ini lah, suami. Tak nak sedap. Mam peran tu ni, tak ya? Di mana tu? Tadi suatu.
biang lah. Hei, si sakiar kamu dulu, kamu harus sok terus deh. Yang setel yuk itu. Yang mana sih? Amin. Cembak sim. Sok kia. Sok kia. Ada rap setel kan tua. Bang, tak slice. Dek wil pai dek dok dek. Berani la dawa tu. Ya belok. Iya sama lu bala tu. Kerai woi, rak ya. Dari dunia apa ibak tu? Urak ya, ada iwi. Satu urak ya sendon cawabam. Pak ba ba mi adu damit ui ni waslem mi ulai wam da pori damit lain tu dal ngok ui ba ma tu ta sedang nak ba tu ba tu pik nah ini tu mat wa ada banana bi salak tu nah cocok kadang lagi hau ngam rapi bang ya. Lain juga, lain juga. Kita dah met, dah biar sial ni kan. Marah lah di mar bam. Ada ni, Islam ah. Kamu tu saya. Lam tu ni apa lagi? Baiklah, nampak macam mana? Nampun ni, kau macam yo, nampun sebelang lah. Mana mulut tu dos? Nom kan ora ba mam te. Ya ja pi ja lo. Mamu ba mam ba. Abam no ni. Anga. Abang wa ni inya. Ni dok na yo. Ba ho. Tutup. Anju ba mam. Tak seru ya ladang aja. Pastanya, pastanya ni.
Mama nggak ada. Nggak ada apa apa. Bisa kau cut baik-baik. Bang mana bang? Tapi nyawa saya cut. Tahu cut yang baik nak ni. Siapa tu? Test ni. Kalau ngok baik-baik. Jura bon kam ni redup larang tak por. Tapi ba ada bi abam. Ada bi abam. Kam nu yo bi rekom chat rekom tui. Yo bang bi mom yo bang mom that comment ni. Bo comment. Tas na ba de like de subscribe de share. Te wa mudo api de kublei. Sibon ya pi wa pai video yang ila. Kam da em ge support ge yang pi de kam nu hoi sakmat. Ulai sakmat. Ap em ge support ge yang pi. Te ryo de au kelam bun ketin. Do ini ketin de ya cuman ini next video. Kublai Cibon. Kublai Cibon.